Assalamualaikum and hi guys, welcome back to my channel. Okay, so apa khabar semua? So hari ni, sekolah pun dah mula sikit lagi. So ada masa ni kita akan buat video sikit-sikit lah. Okay, so hari ni aku nak review pasal, so kit ni kita dah pasang. And then yang sebelum ni korang tengok kan, kit yang 100 punya. So hari ni kita akan sembangkan pasal bus model ni, apa yang pro and cons. Bagi aku, kit ni dia seronok pasang ataupun sangat-sangat collectible. So tanpa membuang masa, jom kita tengok apa yang best pasal bus model ni. Okey, depan kita sekarang ni adalah 148 scale RX78F00 Gundam Bus model. Okey, yang mana merupakan sinambungan daripada video yang hari tu aku buat tu, tapi yang ni versi bus model. Betul korang, kit ni merupakan salah satu daripada projek Gundam Factory Yokohama yang mana telah dilancarkan pada tahun lepas, iaitu tahun 2020. Korang mesti tertanya-tanya, kenapa kit ni kotor macam ni kan? Okey, untuk pengetahuan korang, kit ni merupakan kit yang telah kita dapat sebagai commission job. Kau ingat tak commission job video itu? Korang boleh tengok video yang kat sini ni. Alright, kita orang pun terpaksa lah ikut kehendak customer untuk dapatkan sedikit light weathering macam ni. Okay, sebelum kita sembang lebih lanjut pasal kit ni, kita tengok dulu dia punya manual. Okay, kat sini kita tengok dia punya manual. Basically, manual ni cuma ada dua sahaja bahagian yang berwarna. Kat sini korang boleh tengok sini macam mana keadaan kit ni ataupun model ni dekat Yokohama dipamerkan. Kit ni dikatakan ada kaitan dengan waktu perang Aobaoku. Okay, kat sini korang nampak sini, in UC 0079, the RX-78 Gundam was activated at Space Colony Site 7. Okay, bla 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 bla. And then waktu Aobaoku tu dia hilang, and then jatuh ke bumi. Kemudian Earth Federation Space Force dekat bumi dia ambil balik, and then dia buat sebagai macam ni lah tempat ni. Okay, korang boleh baca lah, aku nak cerita pun panjang sangat. Basically kalau korang tengok kat sini, kit ni tak berapa banyak runner dia. And then sangat-sangat senang nak pasang, sangat-sangat best lah. Walaupun kit ni aku pasang dan aku yang repaint, kemudian Abang Shihan ataupun Amat Gampla yang weathered semula kit ni, bagi aku sangat-sangat enjoyable pasang. Sebab senang sangat nak pasang, sebab well known lah Bandai kan, tambah-tambah kit tahun lepas, kit yang antara kit itu baru. So tak ada masalah dari sudut pemasangan, dia sangat-sangat snap fit. Skill bus model ni bersamaan 148, which is sama dengan mega size. Okay, so kalau korang nak tengok macam mana size dia, korang akan letak mega size kat sebelah. Yang ni merupakan separuh daripada mega size, tapi harga dia boleh dapat lebih daripada mega size. Bus model ni didatangkan dengan satu kit separuh ni. Okay, kita tengok close up sikit di bahagian-bahagian ni. Kalau korang nak cantik, korang terpaksa recolor balik untuk nampakkan dia lebih solid dan nampak lebih menonjol. Kit ni juga didatangkan dengan base macam ni. And then yang ni pun kita dah color balik, right, bahagian-bahagian ni supaya nampak lebih menonjol. Dan juga bahagian-bahagian yang screw ni pun kita dah warnakan semula dengan menggunakan warna metal. Okey, jom terpasang. Letak je macam tu, tekan sikit. Dah settle. Range harga kit ni sekitar lebih kurang RM480 ke RM500 macam tu. So bagi aku, kalau korang yang berkemampuan ataupun korang minat untuk mengumpulkan kit-kit yang rare macam ni dan limited macam ni, so bagi aku tak ada masalah. Okey. Kit ni adalah premium, limited, celaka mahal pula tu kan. So siapa-siapa yang minat boleh dah dapatkan. Kalau korang betul-betul true collector atuk, bagi aku tak ada masalah kalau korang berbelanja sedikit investment korang tu untuk kit yang super awesome ni. Seriously, aku pasang kit ni memang sangat-sangat puas hati. Dan korang tengok sendiri lah macam mana detailsnya kit ni, memang sangat-sangat outstanding. Memandangkan kit ni pun separuh badan je, so dia punya gimmick ni pun tak berapa banyak lah. Okay, jom kita tengok macam mana gimmick yang dia boleh buat. Okay, first of all, dekat bahagian lengan ni dia boleh buat macam tu je. Okay, dan ni pun tak boleh nak pusing. Memang tak boleh nak pusing kat bahagian bawah ni. Okay, tak boleh nak pusing. Alright, sebab yang ni pun senang je cabut, macam tu je. Nampak tak, dia tak ada pun polycap ke polyball ke apa benda, tak ada. Dia memang empat segi macam tu je. So masuk cekatak macam tu je. Okay, di bahagian kepala, ya, boleh pusing, boleh turut tunduk macam ni, boleh langut, boleh pusing 360 darjah. Sebab dekat situ dia ada ada ball joint macam ni. Okay, so senang lah. Okay, so dalam banyak-banyak part, kepala je lah sebenarnya articulate dia lebih berbanding yang lain. Kat bahagian beam saber ni pun just boleh macam tu je. Boleh korang cabut, tapi tak ada lah dia bagi beam saber tu kan. Macam ni je, alright. So korang just letak kat sini, masuk betul-betul kat dia tempat dia, and then macam tu je. Snap fit overall kit ni sangat-sangat best. Dan kit juga didatangkan dengan satu LED kat bahagian kepala dia. Okay, so nak buka LED dia senang je. Korang just buka atas ni, so nampak LED ni, nampak LED ni. Kita on kat sini,
Alright, so kita pasang balik macam tu. Okay, ha, nampak tak? Untuk nampak lebih jelas, jom kita tutup lampu. Okay, itu dia kesan dia punya LED. Okay, satu LED je dia bagi. So, kat bahagian-bahagian clear parts tu akan menampakkan dia punya kecerahan. Tapi sayangnya kat bahagian belakang tak nampak. Okay, kat bahagian belakang tak nampak. So, dia bahagian depan saja nampak. Tapi bagi aku sangat-sangat cool lah. Walaupun macam tu, memang nampak kalau korang posing macam ni. Okay, korang akan nampak macam mana dalam kotak dia. And then kalau korang ingat posing ni, teringat posing klasik, betul tak? Ah. Okay, jom kita tengok size comparison. Yang ni 148, yang ni 135. Okay, pasal langut sikit mata dia. Oh, tak boleh langut dah. Tak apalah. Dan juga 120. Okay, so macam ni lah size comparison dia. Korang boleh tengok kat sini. Yang ni 148, 135 dan 120. Dari sudut size comparison, nampaknya bus mode dia kecil dia, 148. Size, mega size dia kecil ya, kira ni kan. Sebab dia separuh je. Okay, yang ni 135. Okay, dan yang ni 120. Ketiga-tiga headbus model ni ada keistimewaan yang tersendiri dan juga jenama yang berbeza. Okay, yang ni Bandai. Semua tahu dah kan, yang ni Bandai. Yang ni keluaran daripada Hobby Crazy dan yang ni keluaran daripada Magnifier. So, kalau korang pengumpul bus model, bagi aku tak ada masalah kalau korang kumpul satu atuk ni. Yeah. Tak cukup kita tambah satu lagi bus model kat sini. Ha, kasi penuh tu yang meja. Haha. Alright, semua benda pun kita dah bahaskan, kita dah sembangkan. So, kita bawa kit ni, kita masukkan dia dekat base and then jom kita buat photoshoot. Yeah. Saja perkongsian daripada aku untuk kali ini. So aku harap korang boleh enjoy dengan apa yang aku share. Dan terima kasih kepada semua subscriber. Okay, so aku akan sambung lagi buat kerja ni. Nampak kat belakang ni, kita sambung lagi pasang. Okay, so jangan lupa like, comment, share, subscribe channel aku ramai-ramai dan share pada rakan-rakan korang yang lain. Terima kasih kepada Bro Tan yang sudi bagi kita orang buat commission job tu. Okay, so jumpa lagi untuk next video. Assalamualaikum and selamat sejahtera semua. Jumpa lagi untuk next video. Bye. 見上げた空に掲げる虹だ